Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung ke muka surat 20 Iqra 5. Lihat pada baris yang pertama. Sebelum kita baca, kita baca dulu nota yang disediakan di sini, iaitu mim sakinah. Mim sakinah bertemu dengan huruf ba. Mim sakinah bertemu selepasnya huruf ba, dibaca dengung dua harakat. Dibaca dengung dua harakat. Jadi apabila kita berjumpa di dalam Al-Quran mim, huruf mim yang bertanda sukun atau sakinah atau tanda mati ini, dan selepasnya adalah huruf ba, maka kita kena baca dengan kadar dengung dua harakat. Kita tidak boleh baca begini, tumba, tumba, terus tanpa ada dengung. Bacaan begini adalah salah. Kita kena baca begini, dua harakat dengung, tumba, tumba. Perlu dengung dua harakat. Sebagai contoh, kafartum ba'da imanikum, kafartum ba'da imanikum. Kalau kita baca begini adalah salah. Cuba kita baca begini, kafartum ba'da imanikum. Jikalau baca dengan cepat tanpa ada dengung di sini, sedangkan di sini kita perlu membaca dengan kadar dengung dua harakat, kerana huruf mim bertanda sukun atau mati selepasnya huruf ba, kita kena baca dengung dua harakat. Okey, kita lihat pada baris seterusnya. Fabashshirhum bi'adzabin alim. Hum bi. Sekali lagi. Fabashshirhum bi'adzabin alim. Seterusnya. وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ عِينٍ. Di sini ada huruf waw yang bertanda syaddah. Kita perlu tekankan baru lepas bagaimana telah dipelajari sebelum ini. Kemudian huruf jim, jikalau bertanda sukun atau mati, perlu dibacakan dengan cara bacaan qalqalah, iaitu ada lantunan suara. Kita akan baca wajah. Kita akan baca semula, وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ عِينٍ. Baris seterusnya, mim mati berjumpa huruf ba, perlu dibaca dengan dengung kadar dua harakat. Kita baca تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ. Tarmihim bihijarah. Seterusnya, wa ma hum bimu'minin. Mim mati jumpa ba, kita baca dengung dua harakat. Hum bi. Sekali lagi, وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. Baris seterusnya, وَجَزَاهُمْ بِمَا صَبَرُوا. وَجَزَاهُمْ بِمَا صَبَرُوا. Seterusnya, وَمَا صَاحِبُكُمْ بِمَجْنُونٍ. مَجْنُونٍ. Dengung dua harakat di sini, mim mati berjumpa huruf ba. Last
anta alaihim bimusaytir bimusaytir. Dengung kadar dua harakat. Di sini pun dengung kadar dua harakat. Kita baca nun bertanda syadda dengung dua harakat. Sebagaimana telah dipelajari sebelum ini, huruf syadda, huruf nun ada tanda syadda dengung dua harakat. Ba ada syadda, tidak perlu didengungkan, hanya kita masuk dan tekan terus lepaskan. Dan mim mati berjumpa ba selepasnya perlu didengung kadar dua harakat. Kita baca inna rabbahum bihim yauma idzil khabir. Sekali lagi, inna rabbahum bihim yauma idzil khabir. Baris seterusnya, alaihim bil ithmi wal udwan. Ud qalqalah di sini, him dengung dua harakat kerana mim terjumpa ba. Sekali lagi, alaihim bil ithmi wal udwan. Seterusnya di sini, mim mati jumpa ba dengung kadar dua harakat. Sini panjang, mad jar wajib muttasil, lima harakat. Kita baca falamma ja'ahum bil bayyinat. Syaddah di sini perlu ditekankan dan dengung dua harakat kerana syaddah berada di atas huruf mim. Di sini tidak perlu didengungkan kerana syaddah berada di atas huruf ya. Sekali lagi kita baca, kita dengungkan di sini dan dengungkan di sini. Dua tempat dibaca dengung. Falamma ja'ahum bil bayyinat. Seterusnya, fa idza hum bis sahirah. Dengung juga di sini, yakhshawna rabbahum bil ghaib. Hum bi, dengungkan di sini. Baris yang terakhir, ada tiga tempat perlu dibacakan dengan ada tanda syaddah. Di sini tidak tiada dengung, tetapi di sini ada dengung kerana syaddah berada di atas huruf nun. Di sini tiada dengung. Kita baca wa kaffir 'anna sayyi'atina. Wa kaffir 'anna sayyi'atina. Ayat terakhir, wa tawaffana ma'al abrar. Tekan dan tunggu lepas dan tiada dengung kerana huruf fa tidak perlu dengungkan padanya. Sekali lagi, wa tawaffana ma'al abrar. Sekian saja untuk Iqra' 5 muka surat 20. Kita akan bersambung muka surat 21. Sekian, terima kasih.